Video ini akan menerangkan mengenai contoh-contoh bahan digital dan cara merekodkannya dalam e-portal NILAM. Bahan digital ada yang berbentuk dalam bahan dalam talian, iaitu akhbar atau majalah elektronik, pembelajaran dalam talian e-learning, persekitaran pembelajaran maya, virtual learning environment, buku elektronik e-book, laman sesawang dan portal. Contoh-contoh bahan digital, akhbar elektronik dan buku elektronik, portal dan laman sesawang. Cara mengisi rekod NILAM untuk bahan digital. Sekian, terima kasih.